hari ni ni nak share my first trial buat kuih lapis. Ni bahan-bahan dia. Sekotak santan, 3 cawan air, 2 cawan tepung. Alamak, laju pula. Okey, mula-mula masukkan sekotak kecil santan dalam periuk. Periuk. Lepas tu, masukkan lagi 3 cawan air. Okey, lepas tu kacau rata. Sepatutnya pakai wish lagi senang kacau ni. Okey, lepas tu masukkan 2 cawan tepung beras. Lepas tu masukkan setengah cawan tepung gandum. Lepas tu masukkan setengah cawan tepung jagung, secubit garam, 1 cawan gula. Lepas tu pakai wish masak sampai gula tu larut. Tak payah sampai dia berketul-ketul. Janji larut sudah, tutup api. Larut tadi, lepas tu kena tapis sebab mesti ada sikit-sikit yang dah termasak, tergumpal tu kan. Okey, tapis-tapis. Lepas tu yang dekat penapis tu ada baki tu, kacau-kacau lah, godak-godak-godak sampai dapat lapisan cecair yang tak ada ketul-ketul. Nanti licin je kuih tu nanti. Okey, abaikan suara kat belakang tu. Lepas tu bahagikan kepada 2 adunan. 2 bahagian lah. Pasal kita nak buat dia lapis kan, kenalah ada 2 warna baru lapis. So, 1 bahagian warna asal, lagi 1 bahagian warna merah. Okay. So, sebelum tu kita dah siap-siap kira lah. Kuantiti air ni ada dapat dalam 4 cawan. So, bahagilah betul-betul. Dapatlah 2 cawan warna asal tu. Dan 2 cawan kita letak warna merah. Warna merah ni letak dalam 1 tutup je. Jangan banyak-banyak, tak bagus pun warna ni, nanti masuk dalam badan kan. So kacau-kacau-kacau. Nanti warna cantik lah, warna pink gitu. Ingat ya, jangan over pun warna. Nampak? Ada 2 bahagian, 1 merah, 1 putih. Okey, kita nak start dah ni ngukus. Sebelum tu kena sapu sikit lah minyak masak dekat tupperware. Kita pakai tupperware je ni, bekas ais krim untuk kukus, boleh lah kan. Loyang tak ada, tapi pakai plastik ni lebih senang keluar nanti. Dah siap nanti. Okey, panaskan air kukusan. So, macam nak buat nipis kan, kita buat setengah cawan untuk lapisan yang pertama. Mula-mula ni nak kukus 5 minit. Okey, setengah cawan. Lepas tu masuklah dekat dalam tupperware tadi. Okey, dah masuk dan kita kukus. Okey, dah 5 minit. Rasa dah okey kot. So, kita buat lapisan yang kedua. Sama juga. Setengah cawan warna merah. So, letak dekat dalam lapisan atas yang warna putih tadi. Mama, tengok tu. Sebenarnya putih tu tak berapa masak lagi lah tu. Tengok, dah lubang dah. Tak apalah. Lepas ni, kita kukus lebihkan masa pula. 6 minit kot. Lapisan yang ketiga. Test dulu. Okey, dah masak dah tu. Okey, kita tuang semua. Cantik, dah tak ada lubang dah. So betul lah, kena kukus 6 minit baru dia cantik masak. So lepas ni 6 minit untuk dapur Nina. Dapur korang tak tahulah. Kalau 5 minit okey-okeylah, okey. Ulanglah lagi lapisan yang sama sampai habis adunan tu.
Silalah berjanggut kat dapur, jangan tinggalkan. Tunggulah setiap 6 minit, masuk lagi lapisan yang baru. Okay? Stay tuned. Lapisan yang terakhir warna merah ni. Okey, last kita kena susut, kukus lama sikit, 20 minit macam tu, bagi semua masak sebati melekat-lekat antara satu sama lain. Barulah nampak lapis-lapisnya. Tada, dah siap. Cantik kan? Okey, lulus first trial. Yeay.